Seorang ulama besar Saudi bermazhab Hambali, faqih usuli, Profesor Dr. Abdul Salam Al-Shuayair. Ketika beliau ditanya dalam majlis ilmu yang dikendalikan beliau, apa pendapat tuan tentang soalan dan aliran pemikiran hari ini, mazhab ni dia tak ada dalil. Dia kata tak betul. Dakwaan itu tak betul. Jangan sesekali sebut bahawa pendapat atau mazhab ini tak ada dalil. Macam mana kamu boleh menisbahkan kepada sebuah gagasan pemikiran bahawa mereka mengeluarkan hukum syariat Allah tanpa berpandukan kepada dalil. Ini satu su'uzon yang sangat besar, bukan kepada satu orang ulama, sekumpulan besar ulama. Dia kata benda ni tak betul, satu buruk sangka yang sangat besar, bukan kepada satu ulama, sekumpulan ulama. Macam mana kamu berani sebut sekumpulan ulama ni, gagasan pemikiran ulama buat keluar hukum tak ada dalil?